Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Alhamdulillah tuan-tuan sedang mendengar yang dirahmati Allah sekalian. Berjumpa lagi kita pada malam Jumaat, iaitu malam Sayyidul Ayyam, ya, malam yang sangat berkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Malam ni kalau kita lakukan ibadat, maka ibadat kita digandakan oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Baik, jadi kita sambung sikit tazkirah pada malam ini. Pada malam Jumaat ni berkaitan dengan yang kebiasaannya kita baca surah Yasin. Ya, jadi kita sambung tentang perbincangan tentang erti, ya, ayat dalam surah Yasin, itu ayat yang ke-12, yang ayatnya yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim, inna nahnu yuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Yang maksudnya, sesungguhnya kami menghidupkan orang-orang yang mati dan kami tuliskan segala yang mereka telah kerjakan serta segala kesan, perkataan dan perbuatan yang mereka tinggalkan. Dan ingatlah, tiap-tiap sesuatu kami catatkan satu persatu dalam kitab ibu suratan yang jelas dan nyata. Itu maksud ayat ini ataupun erti ayat yang kita bacakan tadi. Jadi yang pertama dia kata sesungguhnya kami menghidupkan orang-orang yang telah mati. Jadi maksudnya sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan menghidupkan kembali orang-orang yang telah mati. Ya. Yakni dibangkitkan mereka dari dalam kubur untuk dihisab. Ya, untuk dikira, untuk ditimbang, ya, segala amalan mereka, ya, sama ada amalan itu amalan yang baik ataupun amalan-amalan yang jahat, ya, dan dikira amalan mereka itu. Sedang segala amal perbuatan mereka, ya, yang mereka lakukan di atas muka dunia ini, di atas bumi ini, maka segalanya akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala, sama ada amalan itu amalan baik ataupun amalan yang tak baik, amalan jahat. Ya, catatan yang dilakukan oleh dua malaikat, iaitu malaikat Raqib dan Atid. Ini Allah ceritakan, ya. Bahawa satu ketika nanti Allah Subhanahu wa taala akan menghidupkan, ya. Bila kita dah mati, Allah hidupkan balik, kemudian lepas tu Allah akan mencatatkan segala, ya. Allah akan beritahu kepada kita, catatkan segala amal yang kita dah lakukan untuk kita dikira pada hari akhirat itu, untuk ditimbang pahala dan dosa kita ni. Kenapa? Kerana bila kita hidup di atas muka bumi ini, ya, dia kata di sana wa asarahum, ya, jadi apa yang kita lakukan akan diberi balasan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amalan baik diberi amalan baik, balasan baik. Amalan jahat diberi amalan balasan jahat. Ya, dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala sebut faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Jadi manusia tak boleh terlepas, ya, manusia pasti akan dicatat, sama ada kecil ke besar ke dosa dia pasti dicatat, tak akan terlepas daripada pengadilan Allah Subhanahu wa taala yang adil itu. Ya, kita mungkin hari ini kita minta keadilan tapi kadang-kadang manusia tak dapat melaksanakan keadilan. Tapi walau bagaimanapun manusia boleh melakukan keadilan tu semampu yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang dilakukan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sebab itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dia dihormati oleh musuh dan juga oleh kawan, kerana sikap dia, ya, atas pelaksanaan hukum Allah Subhanahu wa taala, iaitu dengan berlakukan keadilan. Jadi maksudnya kita akan diadilkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat. Kita tak boleh pertikaikan lagi keadilan Allah itu, kan?
Pada keadilan Allah itu, maka Allah akan catat. Allah tak susah nak catat segala amalan kita. Mungkin amalan tu kecil kan. Kalau kadang-kadang kita ni manusia kecil lah, leceh lah nak catat kan. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala tak susah untuk nak mencatatkan segala amalan itu. Apa dia amalan dia? Contohnya dia katakan amalan bekas-bekas kaki kita yang melangkah pergi ke masjid. Ya, bekas kaki kita yang langkah pergi masjid tu dicatat, dihitung. Ya, mungkin kita datang dengan motor kan, pusing tayar motor itu kan dikira sebagai langkah, pusing tayar kereta itu dikira sebagai langkah kan, untuk dapat pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala sebagai saksi yang mengatakan kita ni beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu melangkah kaki kita ke rumah Allah pada setiap waktu solat, ya, ataupun pada bila-bila masa yang kita hadir ke masjid, ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kemudian yang kedua, mungkin banyak lain lagi lah, ya. Allah catat tempat sujud kita, ya. Banyak tempat sujud kita yang kita sujud, ya. Semua tu dicatat. Tak susah bagi Allah untuk nak mencatat itu dengan malaikat rakib dan atid tadi itu. Ya, jadi apa dah lagi? Sejadah yang kita bawa zaman Covid ini, kita kan bawa sejadah ke masjid kan, bawa penutup muka ke masjid, ini pun sebagai saksi. Allah catat. Semuanya itu Allah timbangkan. Ya, Allah timbangkan. Pakaian kita yang kita pakai ini kan, maksudnya semuanya akan menjadi saksi dan semuanya dicatat oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk memberi pahala kepada mereka yang beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam hal ini ada kisah, ya, kisah hadis, ya, bila kita langkah tadi, bila duduk jauh daripada masjid, kan, jadi mungkin jauh sikit langkah dia kan. Bila dekat dengan masjid, maka dekat sikitlah langkahnya, tapi dituntut kita supaya hadir ke masjid. Jadi nak senang datang ke masjid, dekat dengan masjid kan, tentulah senang datang ke masjid. Itu yang dikehendaki, datang ke rumah Allah, ya. Jadi bila dengar cerita datang ke masjid ni banyak pahalanya kan, langkah kita dikira dan sebagainya, yang lain semua disebutkan tadi. Jadi Abu Salamah, ya. Jadi makna Abu Salamah, satu hadis yang diriwayatkan oleh Muslim, ya, menceritakan maksud hadis. Saya baca maksud hadisnya. Maksudnya Banu Salamah ni dia nak berpindah. Bila dengar cerita pahala datang ke rumah Allah ni banyak kan, dia pun duduk jauh. Ya. Dia duduk jauh ni, dia nak berpindah lah, nak pindah. Jadi Banu Salamah nak berpindah dekat dengan masjid, sebab dia tahu bila datang ke masjid ni maksudnya dah banyak pahala. Lalu berita itu sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, dia duduk jauh ni, berita sampai kepada Rasulullah. Kemudian maka baginda bersabdalah, Rasulullah bersabda kepada mereka, kepada Abu Salamah, dia kata, sesungguhnya aku mendapat tahu bahawa kamu hendak berpindah dekat dengan masjid. Nabi kata, aku dapat tahu yang kamu nak pindah dekat dengan masjid. Abu Salamah ada keluarga dia lah maksudnya, kan. Jawab Abu Salamah, iya wahai Rasulullah, betul kami bercadang untuk nak pindah dekat dengan masjid selepas mengetahui bahawa menghadiri ke masjid ini mempunyai banyak pahalanya kan, ya. Jadi mudahlah kami datang ke masjid. Sesungguhnya kami hendak berbuat demikian, sabda baginda. Kami nak pindahlah ke masjid tu, kata. Jadi baginda sabda, Bani Salamah, kata baginda Salamah, dari rumah kamu tertulis, ya, langkah-langkah kamu. Jadi maknanya kata daripada rumah kamu, walaupun jauh rumah kamu itu, maknanya langkah-langkah kamu itu ditulis, ya, tentang kebajikan. Ini hadis riwayat Muslim. Jadi bila dapat dengar hadis ini, ya, jadi ekoran daripada ucapan Rasulullah SAW itu, Bani Salamah pun membatalkan hasrat dia nak berpindah tadi, ya. Dia terbatal hasrat nak pindah oleh kerana dia inginkan kelebihan, ya, kelebihan yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menurut isi hadis disebutkan tadi. Maksudnya hadis tadi kata setiap langkah itu akan diberi pahala, akan dicatatkan. Jadi kerana dapatkan pahala lebih itu, ya, maka dia tak jadi nak berpindah, tak jadi nak pindah Abu Salamah, ya.
Jadi dia kata di sini, namun begitu ini tidaklah bermaksud meminta supaya semua Muslim, semua orang-orang Islam ni, orang Muslim, orang yang beriman ni tinggal berjauhan dengan masjid. Bukanlah macam tu maksudnya, kan? Jadi mungkin kalau kita faham lah sebaliknya, kita kata kalau itu duduk jauh daripada masjid lah, kan? Kalau kita pergi Mekah pun kita nak duduk dekat dengan Masjidil Haram, kan? Tak mau duduk jauh, senang, kan? Kalau duduk jauh tu kan, tapi bila duduk jauh tu mungkin ada bahagian yang dapat duduk jauh, jadi dia dapatlah pahala ini, kan? Begitu. Jadi bukanlah maksudnya begitu, namun dia kata ia adalah satu takdir yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya Allah ni adil. Adil maksudnya kau duduk jauh ke, kau duduk dekat ke, maksudnya ada bahagian yang kamu dapat atas amalan yang kamu lakukan itu, kan? Jadi itulah yang disebutkan dalam ayat ini, iaitu ayat yang ke-12, ya, yang berbunyi inna nahnu yuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Jadi apa yang kita dapat ambil pengajaran daripada ayat ini? Jadi yang pertama, kita kena ingat bahawa kita ni akan mati, kan? Kemudian kita akan dihidupkan balik semula. Ya, itu yang pertama lah, kita dapat pengajaran, ya. Murah dengan ingatan itu dapatlah kita, orang kata, menambahkan ibadat kita. Yang kedua, pengajaran dia kita dapat ambil di sini bahawa segala yang kita lakukan dekat dunia ini tak terlepas daripada keadilan Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin dekat dunia mungkin kita boleh terlepas, ya, tapi akhirat tak akan terlepas daripada keadilan Allah Subhanahu Wa Taala, sebab Allah itu maha adil, ya. Dan yang ketiga, kita dapat pengajaran bahawa setiap orang yang melakukan kebaikan pasti diberi ganjaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini janji Allah Subhanahu Wa Taala, macam yang disebutkan tadi lah, sama ada dia buat baik ke, dia buat jahat ke, pasti dia akan dapat ganjaran. Dia akan dapat balasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau buat baik, balasan baik; buat jahat, dia balasan jahat, dosa lah maksudnya. Ya, faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Kemudian pengalaman, mungkin pengajaran yang keempat yang akhir dapat kita ambil di sini berkaitan dengan dekat dengan masjid, ya. Kita dikendaki menghadiri masjid, mengimarahkan rumah Allah Subhanahu Wa Taala, sebab rumah Allah ni rumah yang paling mulia di atas muka bumi ini. Rumah yang paling mulia di atas muka bumi ini ialah rumah Allah. Jadi mana mungkin kita akan dapat masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala, sedangkan rumah Allah di dunia pun kita tak pernah masuk, kan? Jadi kan, sedangkan rumah Allah di dunia kita tak masuk, mana mungkin kita akan nak masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Itu maksudnya pengajaran yang kita dapat daripada ayat inna nahnu yuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mudah-mudahan dengan sedikit pencerahan ini, ya, mendapat manfaat kepada kita semua, insya-Allah. Mudah-mudahan dapat kita amalkan dan dapat kita tingkatkan, ya, kepahaman kita untuk kita melaksanakan, ya, perintah Allah Subhanahu Wa Taala dalam pengabdian kita, supaya kita mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dapat kita hidup dengan doa yang selalu kita sebut, Rabbana atina fid dunya hasanah, ya, wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, insyaallah. Di aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim wa billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas shalihin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Bismillahis syafi, bismillahil kafi, bismillahil muafi, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas العليم. اللهم ادفعنا البلاء والوباء والغلاء والفحشاء والزنا والربا والمهن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلادنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. قبل الله منكم.